satu sudut daripada peribadatan itu, sudut yang penting dan terpenting bahagian ibadah itu, yaitu ad-du'a, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada sudut hatinya, ada sudut qaulnya, ini apa yang diucapkan tentang doa itu, dan ada sudut perbuatan. Jadi qalbi, qauli, dan fi'li. Qalbi, qauli, fi'li itu yang dikatakan as-salah. Sebab itu setengah daripada makna as-salah itu makna doa. Walhasil doa itu ada 3 sudut. Sudut hatinya, sudut percakapan lidahnya itu, dan sudut perbuatan anggotanya. Kalau setelah memberi salam itu, kalau kita membaca doa, setengah daripada adab membaca doa itu mengangkat 2 tangan. Dan doa itu sendiri bila angkat tangan itu mengisyaratkan 6 maknanya. 6 maknanya itu. Apakah 6 makna itu? Pertama daripada 6 itu at-tauhid. Itu maknanya. Yakni kalau kita nampak satu orang angkat tangan itu, sama ada tuan imam atau makmum siapa juga dalam masjid ini atau di luar masjid, di mana juga nampak angkat tangan itu isyarat. Mesti kita faham itu maknanya at-tauhid. Jangan kita tengok, oh dia itu buat apa itu? Oh dia sedang baca doa. Doa itu apa maknanya? Jangan kita terhenti kalimat doa itu doa, blank, kosong, doa. Tak tahu apa yang diminta doa, mohon kepada Allah Jalla Jalaluh. Apa yang diminta tak tahulah. Kebanyakan rata-rata manusia bila memikirkan perkataan kalimat doa itu hanya sekadar itu pahamannya, hanya sekadar itu ingatannya, ini hanya sekadar itu fahamannya. Ini at-tafahum, menghadirkan, memahami akan makna kalimah itu dan menghadirkan maknanya, itu at-tafahum. Memahami akan makna kalimat dan menghadirkan akan maknanya. Apa yang kita paham itu kita hadir ketika itu. Contoh doa, kita paham doa itu memohon sesuatu kepada Allah, sama ada melalui qaulinya, qalbinya, atau fi'linya. Perbahasan kita sekarang ini pada sudut mengangkat tangan itu. Bila kalau satu manusia mengangkat tangan itu, apa yang kita paham daripada angkat tangan itu kalau kita pandang daripada jauh, ataupun diri kita sendiri apabila mengangkat tangan itu, apa yang dipaham dari angkat tangan itu? Angkat tangan itu sendiri mestilah memahamkan 6 sudut itu sebelum berdoa lagi, sebelum kita baca doa itu sebagai simbol, sebagai isyarat. Angkat tangan itu sendiri mempunyai makna 6. Setiap kita mesti ingat hari ini, dan jangan lupa lagi sampai mati. Bila angkat tangan saja mesti ingat makna yang pertama itu at-tauhid. Allah, ini doa sebelum berdoa. Sebelum kita pun angkat tangan itu sudah ada maknanya. Dan makna yang pertama itu at-tauhid. Apa makna at-tauhid itu? Jadi ada sudut keesaan, kesatuan dan keselarasan daripada sudut kepercayaan itu kepada Rabbul Jalil, kepada yang Maha Kuasa itu. Kepercayaan yang tulen, yang bersih, hening kepada yang sebenar-benar ada itu, wajibal wujud, berdepan dengan jaizal wujud. Jaizal wujud itu dalil yang menunjukkan kepada wajibal wujud madlul. Ibarat dalil itu tangan menunjuk.
Benda yang kena tunjuk itu madlul. Kalau jari ini menunjuk kepada benda ini dia panggil madlul. Jari ini dia panggil dalil. Dalil mesti sampai kepada madlul. Kalau dalil tak sampai pada madlul, itu bahalul. Kalau kita tunjuk, kalau kita engkau nak pergi masjid ya, ikut penunjuk jalan itu, ikut arah anak panah itu, dia menunjuk terus ke masjid. Kita pergi tengok anak panah. Kita tanya orang, bagaimana nak pergi ke masjid tuan? Tengok anak panah itu. Kita pergi tengok anak panah. Sampai masjid tak? Ada harapan sampai masjid. Nah, kita begitulah yang tidak sampai kepada kesedaran, hadir hati kepada Allah Jalla Jalaluh. Sebab kita pandang dalil, pandang diri kita ini dalil, pandang alam ini pun dalil, tapi dalil yang tidak sampai kepada madlul. Bila tak sampai pada madlul, sampai hanya kepada dalil itu, maka apa jadi? Terhentilah kita, tidak kemana-mana lah. Itu yang hidup itu jemu, bengong, lembab, sengal dan sebagainya. Lembab, bengong dan sengal itu. Dengan sebab hanya pandang pada dalil, tidak menunjuk kepada madlul. Tidak sampai kepada madlul itu. Jadi bila tengok orang angkat tangan ataupun kita angkat tangan itu salah satu daripada makna at-tauhid. Makna yang unggul, makna yang besar di antara segala makna. At-tafahum, memahami akan makna bacaan atau makna kalimat dan menghadirkan maknanya. Faham makna, hadir makna. Dua itu at-tafahum. Mana tafahum? Faham makna dan hadir maknanya. Jangan kita faham tak hadir. Mesti ada hadir, dua itu mesti berlaku spontan. Sekali berlaku. Jadi ad-du'a, satu daripada makna ad-du'a itu, bila tengok angkat tangan itu, mana at-tauhid. Risalah Nabi Al-Quran, syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan itu unzila, turun padanya itu Al-Quran. Unzila, turun Al-Quran itu pada bulan Ramadan. Turun Al-Quran itu pada siapa? Pada Nabi SAW. Sebab itu bulan Ramadan ada hubung rapat dengan bulan segala anbiya, aulia, siddiqin, syuhada, wassalihin. Dan bulan ini, bulan turunnya Al-Quran itu risalah Nabi. Maka risalah itu, kitab itu, Al-Quran itu risalah yang pertama, yakni penyampaian khabaran yang pertama dan utama dalam risalah itu at-tauhid, yang mana ada hubung kait dengan ad-du'a. Boleh ingat? Tengok saja orang angkat tangan itu ataupun kita angkat tangan, apa mesti kita faham? Apa mana faham? Memahami akan maknanya dan menghadirkan akan maknanya. Itu faham itu. Bila angkat tangan itu apa maknanya? At-tauhid. Apa makna tauhid? Kepercayaan kepada yang wajibal wujud, berdepan dengan jaizal wujud. Percayaan kepada yang satu itu, ahad itu, yang sebenar-benar ada, berdepan dengan yang ada yang diadakan itu, berdepan dengan yang ada yang diadakan itu. Oleh kerana yang ada itu diadakan oleh yang mengadakan itu, maka janganlah lupa dengan yang mengadakan bila menyaksikan yang mengadakan ini. Itu at-tauhid. Dan yang ada itu ahad. Ahad, satu. Sebab itu tauhid itu buat jadi satu, yakni pemikiran, kefahaman yang telah sampai kepada Allah itu ahad, satu.
Yang mencipta itu hanya esa, satu. Itu at-tauhid. Itu angkat tangan itu ada jalinan kepercayaan kepada Rabbul Jalil yang menciptakan segala yang ada ini. Itu yang pertama itu. Mesti faham. Apa nak faham? At-tafahum itu apa maknanya? Memahami akan makna kalimat dan menghadirkan maknanya. Kita bila lihat ini kitab Al-Quran, kita tahu ini Al-Quran, kita faham ini Al-Quran, dan kita hadir dalam hati kita, itu Al-Quran. Tidak hadir pula dalam hati itu benda lain. Mesti ada hadir di dalam itu. Apa mesti kita ingat? At-tauhid. Apa makna tauhid? Kepercayaan kepada yang Maha Pencipta itu, yang Ahad, yang satu itu. Sudah ada di situ. Latih begitu. Bila angkat tangan saja, pertama dan utama itu at-tauhid. At-tauhid itu gabungan daripada kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dua kalimat ini. Yang mana dua kalimat ini sangat berhubung rapat dengan Ramadan ini. Sebab Ramadan itu berhubung dengan Al-Quran. Al-Quran itu pertama dan utama message ataupun khabaran, penyampaian, penerangan daripada Al-Quran itu at-tauhid. Itu yang pertama. Kalau tidak ada at-tauhid, tidak adalah insan itu, walaupun ada, seperti tidak ada, kosong repung hidupnya. Ya, tauhid. Sebab itu pertama-tama yang kita belajar dalam ilmu at-tauhid. Nabi menyeru manusia, ya ayuhan nas, wahai manusia, qulu la ilaha illallah, at-tauhid. Daripada Nabi Allah Adam alaihissalam sampailah Nabi akhir zaman dibangkitkan itu, menyeru segala anbiya, segala aulia, siddiqin, syuhada wassalihin, menyeru mereka itu kepada at-tauhid. Doa itu penghadapan kita antara hamba dan Tuhan itu. Bila angkat tangan itu maknanya at-tauhid. Itu satu maknanya.